Alhamdulillah ya guys. Tak banyak hasil tapi ada lah. Kita makan sendiri-sendiri. Ada lah sikit. Buat terung sikit ada. Terung bulat. Terung yang purple ni pun ada. Kebun kecil-kecil di rumah. Ada lah hasil sikit-sikit. Ini tak besar je. Tunggu dah besar. Pokok petik pun makin sakan lah. Kita bawa baja sikit lah tu. Dia buai keluar buah banyak lah. Koknyoknya kena beli baja urea yang macam baja garam tu. Tapi tak beli lagi. Selalunya yang lepas beli tu dia akan menjulok macam tu lah. Tu macam tu. Ni pun saya bawa baja kopi. Baja kopi dengan baja baja eco tu ya. Ni pun dah menek menjulok jugalah. Tak sebab nak makan ni. Apa nyok pandan. Ni hari tu pagi apa? Ni makan suri ni. Masih kurang berbuah lagi lah. Kita kena beli baju lain barangkali. Okey. Oh, buah ambrau pun tak ambil-ambil. Oh, makin besar dah buah ambrau. Ambil-ambil berdekah ke siapa-siapa. Tak ada nak makan. Serai pun. Buah patam saya bagi tip. Dia kata kena guna kutip juga 3 bulan sekali sekurang-kurangnya. Tak boleh biak semak lagi tu. Tak boleh makan bagi orang. Gitu dah. Tanam ni. Tak boleh makan bagi orang. Kalau dapat. Ni nampak ni nak masak kan. Masak nak? Haa, nak masak kan. Ni kalau buat gulai tu sedap lah. Haa, boleh. Bila untuk tunggu lemon pula, insyaAllah. Lemon ni tumbuh. Kat Sabang. Ni beli kat Shopee je ni. Lemon ni. Nanti saya bagi link kat bawah kalau puan minat. Memang perut ni pun kena penyakit apa dah ni. Moga elok lah nanti. Assalamualaikum.